Orang tanya kepada Rasulullah, kalau ada orang nak ambil harta saya, merompak ke, dipaksa ke, atau uh, apa nama, pegang parang ke macam ni, hmm. macam mana? Kata Nabi jangan kau bagi harta kepada dia. Tapi kalau dia bunuh aku karena kau tak bagi macam mana? Nah, kalau dia ingin ancam aku, kata Nabi lawan dia. Kalau ada orang datang minta nak ambil dengan paksa kita punya duit, jangan bagi. Kalau dia ancam untuk uh, apa namanya berkelahi, kata Nabi lawan dia. Kalau dia berjaya membunuh saya, kamu syahid. Lalu kalau saya yang bunuh dia, katanya dia di neraka. Hadis ini diberikan beberapa penjelasan oleh ulama, yakni ingin memberitahukan bagaimana hormatul mal, hormatul mal, uh, kehormatan harta, ya kehormatan harta ini uh, kita dalam maqasid syariah ini ada lima perkara yang terlindungi dalam syarak, agama, akal, harta, marwah, dan juga nyawa. diletakkan ini dalam makasut syariah kehormatannya sama wajib untuk dilindungi of course tentunya agama yang lebih utama bahagian agama keyakinan yang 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 menjadi keutamaan atau menjadi akar kepada segala galanya tapi kewajiban untuk melindungi kepada lima ini adalah bahagian penting daripada syariat. Walihara di dalam hadis ini ketika orang itu hartanya ingin melihat dalam dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu Wa Taala memberitahukan tentang kehormatan harta tidak boleh dipegang oleh orang yang tidak cukup matang akal fikirannya memegang harta mengurus harta atau orang yang uh, tidak bijak mengurus harta maka tak boleh menguruskan harta walaupun hartanya sendiri Ubi tul yatama hatta jika balagh nikah, fain anas tum minhum rusdan, fadfgu ilayhim amalahum. Uji lah anak anak yatim itu bila mana baler. Sudah baler? Diuji. Diuji untuk apa? Bijak tak mengurus harta. Fain anas tum minhum rusdan. Kalau kamu tengok mereka anak yatim yang dah baler tadi, cekap mengurus harta. Ber, berilah harta mereka. Fadfa'u ilaihim amwa lahum. Wahai waliul amri. Wahai penjaga anak yatim. Yang menjaga harta anak yatim. Kalau anak yatim sudah balik. Cekap menguruskan harta. Kembalikan harta kepada anak yatim untuk urus sendiri. Harta dia. Tapi penyerahan harta di, diukur dengan kecekapan anak yatim tadi yang sudah balik menguruskan harta. Bermakna kalau tidak cukup tak boleh pegang. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'alallahu lakum qiyaaman farzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Jangan kamu berikan kepada para sufaha orang tak cukup matang akal fikirannya untuk menguruskan harta. Hatta hartanya para sufaha. Bahkan dikatakan dalam ayat tadi, dalam ayat ini, wala tu'tu sufaha'a amwalakum. Jangan beri kepada para sufaha, orang yang akalnya tak cukup, harta kamu. Kamu ini siapa? Pengurus waliul amri kepada hartanya sufaha. Tengok bagaimana Allah berfirman dalam ayat ini. Jangan kamu beri kepada para sufaha harta kamu. Bukan harta sufaha, walaupun duitnya duit sufaha diangkat kepemilikan daripada para sufaha yang memang memiliki harta karena tak cukup matang akal fikirannya menguruskan harta diambil kepemilikan itu diberikan kepada orang lain bukan secara mutlak diambil boleh buat apa saja tidak layaknya sufaha menguruskan harta diambil oleh Allah Subhanahu wa taala rasa hak untuk menguruskan harta dengan tidak dinisbahkan harta itu milik mereka Ini ayat ingin memberitahukan harta ini ada haknya, ada kehormatannya, walaupun kita yang cari, walaupun kita yang bertungkus lumus. Namun, tak boleh guna sembarangan. Macam mana? Orang banyak duit, banyak sangat duit, tak tahu nak buat apa dengan duitnya ini. Apa dia buat? Katalah, dia nak panaskan musim sejuk. Tak ada kayu bakar, tak apa kita bagi duit. Tak waras orang ini. Harta ada hak untuk dilindungi. Faham tom, ada berkenaan dengan kehormatan harta tadi sehingga kalau ada orang mengambilnya, Nabi kata jangan kasih. Kalau kami diperangi, Nabi kata lawan. Ulama di sini berbeza pendapat tentang melawan ketika harta itu diambil adakah kewajiban atau ianya satu sifat boleh hal min babil jawaz am min babil ijab adakah ini bahagian daripada boleh yakni pilihan boleh lawan dan boleh tidak atau adalah satu kewajiban tentunya dalam hal ini pertimbangan-pertimbangan perlu untuk diambil Perhatian bagi orang yang ingin diambil hartanya oleh orang lain. Faham tak? Kalau yang ingin diambil barang itu yang remeh temeh atau uh, yang tak bernilai dalam arti berbandingkan dengan uh, apa yang dia boleh lakukan dengan tidak melawan untuk kebaikan dirinya dan ahli keluarganya, maka lebih baik dia serahkan hartanya. Dengan demi untuk masalah yang lebih besar. Al dararul akbar yudfaubil dararil ashar. Bahaya yang besar ditolak dengan bahaya yang kecil. Maksudnya untuk mengelak daripada bahaya yang besar bolehlah melakukan bahaya yang kecil demi terselamat daripada yang lebih besar. Kalau saya membunuh kepadanya, ya ini karena berlawan. Kalau dia terbunuh dia syahid. Kalau saya yang membunuh kepada dia, kata Nabi, dia di neraka. Siapa dia? Yang terbunuh tadi pencuri itu tadi. Apa sebabnya? Disebabkan menodai kehormatan harta, hak orang.